Apa kata semua buat tangan lagu ni, ikut Diva, ikut ni, walaupun cik tak buat tangan lagu ni. Apa? Ikut je apa jadi pun. Ideal fit. Well, so hari ni special sikit sebab Rosie akan masak rendang ayam rasa seafood. Benda akan jadi sedap menggunakan rasa seafood. Tapi yang paling penting hari ini tetamu kita. Wah, tiba-tiba suara kita tiba-tiba naik. Tetamu kita yang paling letup sekali sebab kita nak memeriahkan raya. Kita tak jemput lagi, dia ramai dah. Jiran sekampung. Jiran sekampung. Dia ada ustaz, kami matang poh. So, ada lagi seorang lah jiran. Apa ada jiran? Ada. Why bodoh, why bodoh, why bodoh. Yang penting Rosie panggil kita ya, cikta. Ya, dia pun bagi kita bukan datang sendiri. Oh, selamat hari raya, kita dah nak raya. Ya, betul. Kita nak masak apa, Rosie? Hari ni kita nak masak rendang ayam rasa seafood. Ya. Kita raya dekat Sungai Buloh, kenapa pakai ni? Tak, sebab cuaca teramat sejuk kat Sungai Buloh. Ya, ke nak tutup harkup? Itu sebenarnya kan. Yang penting, Diva AA dan Cik Tan ni, kami bermadu dan kami sebaya. Mana kata apa? Sebaya. Ya. Ya, sini. Okey. Masa kata sebaya tu tengok stick ni kan, tengok buka sama ke sebaya? Dah yang kata tak nampak kan. Yang penting stick ni Rosie, orang kata kayu azimatnya cerita. Ha. Ya ke? Kayu tadi sampai... kami buat soda tu rendang. Ha. Tak pakai sudik, pakai apa? Ya, betul. Okey. So hari ni, boleh cepat ni tengah live IG. Wah. Habis ni pun dapat jumpa kita. Dapat jumpa kita. Okey, so sekarang macam ni. Hari ni kita nak cakap, kita nak masak resepi mudah. Rendang ayam ni memang sangat mudah. Betul. Tapi kita rendang ayam tu tak mudah, tapi kita pakai resepi yang mudah. Resepi mudah. Betul, ya. Tapi hari ni kenapa dia lebih special dan lebih sedap untuk hari raya ni? Sebab dia menggunakan pegang satu-satu. Kenapa? Rasa seafood. Ini boleh dapat di semua hypermarket. Semua. Agent pun ada kan? Semua. Hampa nak pergi, hampa pergi. Tenang je. Beli. Semua boleh. Beli, angkut bawa balik dapur, dah boleh masak. Betul. So ini akan menyedapkan ragi kita sebab apa? Tengok macam kat belakang tu. Wah, sebab dia ada apa ni? Dia ada aroma wok. Wok. Apa tak ada aroma wok tu macam mana? Kalau dekat restoran apa nak wok-wok dia tak payah. Dah ada. Aku rasa. Dan. Dia ni paling kecoh lah. Paling kecoh. Dia kemanisan tiram. Tiram. Masakan anda bertambah lazat hang sekolah tak? Yang penting dia ada tiram. Manis tak tiram apa cik tahu? Manis. Ni, kami nak abang pi sebab kita masak ni kita. Awak ayah-ayah dia comel macam. Kita tak gemuk raya, kita bagi makan sikit je. Betul. Buat puasa kontrol diet. Untuk hari ni rasa seafood kita nak buat rendang ayam rasa seafood. Siapa macam mana buat cerita? Siapa pandai masak ni? Hampa orang ni. Bagi kami lah dulu. Kami pun pandai masak rendang. Okey. Perempuan kah? Orang jantan pun ada dia. Untuk perempuan dia tak kita pandangkan dapur. Betul. Kita tunjuk kat depa dulu bahan-bahan dia. Bahan-bahan dia. Lama. Sebab kita tak blend lagi, tunjuk dulu bahan-bahan dia. Okey, lepas kita blend. Okey. Kita ada halia, lengkuas, dan kunyit. Betul. Lepas tu kita ada bawang putih. Kita ada cili api. Ni apa cik tak? Bawang merah. Lepas tu ni kering isik. Ni. Daun kunyit. Kunyit dia kecut. Tak apa. Lepas tu kita ada bawang besar. Lepas tu ni bawang besar ni. Serai. Lepas tu cili kering. Okey, bahan ni semua blend. Blend. Okey. Sementara kita buat ni, kita panggil pari-pari kita untuk blend. Okey. Pari-pari. Oh, ada pari-pari dah. Serai. Pari-pari. Okey. Pari-pari dia makan nasi catering. Cepat. Sementara pari-pari blendkan, Divan dan Cik Tan nak panaskan orang kata kuali yang kita nak masak. Betul. Tapi yang penting ni Cik Tan kerti masak ke Divan AA? Gila, tidak takda lah Zain Saidin lekat. Okey. Cik Tan tak payah masak pun dia lekat lah. Yang penting dapat Aisyah yang jom Kan. Bismillahirrahmanirrahim ya Cik Tan. Kita nak masak rendang untuk style Rosie ni. Rendang ayam menggunakan apa tadi? Rasa seafood. So cik tak tengok kalau jangan membazir. Jangan membazir, betul cik tak buat. Lagi satu. Nampak tu. Ada anak hang nak masuk dalam ni. Amai Aisyah comel sini cepat air raya. Cepat. Hai, Amai masuk japi. Aisyah comel. Aisyah duduk kat belakang. Aisyah duduk sini, nanti tolong Tok Wan. Jadi Aisyah, kita nak masak rendang, budak-budak pun suka sebab ada belakang sikit Aisyah ada belakang. Betul tak? Hang setuju. Kalau dia pedas, budak-budak tak minat. Masukkan tengok lembut je. Tu dia dah mula bunyi.
Okay. Diva rasa ini bertuah diva. Kalau okay. dia kata, eh mana boleh itu masak ha. Kek. Tapi sebenarnya bukan soal kek ya Rosie. Okay. Kita pusing lagu ni sebagai insya Allah akan sedap gila. Sebab kita ikut jam. Ini so, betul. Kalau kata ketua. Selama ni air masak tak sedap. Tak, masak sedap ini bertambah sedap. Ah, jadi kita bismillahirrahmanirrahim. Kalau diva lah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ah, patut okay. datang ni tuan ketua. Okey okey. Tapi yang penting cerita dah naik bau, dah naik bau. Ah. Sedap. Okey, lepas tu apa cerita? Dia sampai dia kering. Betul. Okey. Tak, itu betul. Ayam biasanya dah 1 jam 2 jam. Oh kata saya baru peluh-peluh. Macam okay. buat konsert kan? Ha, ya, betul. Masak je. Semua hidup semua orang tahu Diva punya rendang very the world. Ha. Tapi tak pernah tahu rasa seafood ni. Ha. Mana tahu? Lepas taruh ni terus sedap. Confirm. Mana bukan mana tahu memang confirm sedap. Ha, tu dah naik bau dah. Sementara kita tunggu cerita. Cerita yang memberu. Ha, so, kita nak cakap apa. Apa? Kita nak cakap apa sementara tu cerita. Baru Diva teringat. Tak tahu garam ke? Oh, sebab tak perlu. Oh, tak perlu. Tak perlu sebab kita dah ada. Oh, dah ada dah lagi. Tak perlu sebut langsung benda-benda apa-apa. Jadi maknanya memang tak sia-sia beli rasa sifu ni. Dia dah kontrol habis dah. Dah, dia confirm, dia complete semua. Ha, macam tu. Senang eh, ini paling senang petang-petang raya daripada hang kang-kang-kang tak ada kerja baik hang masak rendang, ayam rasa sifu. Kan? Betul. Sampai setengah jam dah siap. Jadi besok time-time lepas petang habis tu boleh juga hang makan. Daripada hang melopong tengok rumah orang sebelah masak sedap. Macam mana makanan kita nak tahan seminggu, dua minggu. Kan? Tak pasti. Cili tu kena masak betul-betul. Dekat tu. Betul? Lagi lama lagi. Betul? Faham? Betul. Sama dengan arwah betul Mak Tum. Betul tak, Ayat? Sama dengan arwah Mak Tum. Arwah Mak Tum tu mak akulah takkan mak kau pula. Betul. So, Mak Tum kata kalau kita masak mak, lama. Mak, aku mak beja. Mak Karim, Mak Asmah. Tak, ini betul-betul ni. Kita gelak-gelak betul, juga. Betul, kita betul. Nak ajak penonton macam mana nak tahan lama masak cili tu kena lama. Masak kena masak supaya betul. Supaya tak tahan lama dan tak sikit pun. Jadi sebenarnya tak boleh bebay lah. 2 hours later. Dah siap masak lah. Dah siap cili ni dah kita dah boleh buah ayam ya. Betul kata cerita tu. Kalau nak sedap. Kenapa senduk ni macam ni? Gila juga. Dah dia kena ambil benda tu. Sepit tak nak sepit. Ambil tak sepit. Sepit rambut boleh. Okay, ini satu petua kacau, cikta, masak. Kacau. Ni, Rosie. Ya? Petua yang cikta sebut tu betul. Di mana kalau nak sedap, dia punya sos tu macam cikta duk bagi petua tadi, lagi lama lagi sedap. Memang betul. Betul. It's how you pandai jaga. Betul tak cikta? Betul. Pandai jaga. Lepas tu macam lepas ayam yang kita masak ni lama lagi sedap lah sebab dia sebati masuk sampai ke tulang rusuk tu kan. Jangan mampu bapu sekarang ni kita masukkan ayam kita masukkan bawah. Oh iya, yeah. Cik ini suka lagi. Ini macam ni ya, bukan jam apa? Matapau. Kita nak bersantan. Oh iya ke? Aduh kacau pula dah. Okay. Oh dia bubur santan. Aduh. Bubur santan ni bila kita dah bubur santan ambil masa sikit dah lah. Kita boleh pergi menentang pagi ni dulu lah ni. Yes. Okay. So sekarang ni kita akan tunggu sampai dia pecah minyak ke apa? Yes. Pecah nyawa, pecah minyak, pecah. Kenapa kita guna rasa seafood, Cik Ta? Sebab dia ada aroma dan kemanisan tiram. Kau ada tiram ke tak? Rumusan yang asas. Asas. Kalau hampa tak kena tiram, bermakna hampa semua tak habis sekolah. Tiram pun hang tak kenal. Betul. Hanya satu sudu. Satu sudu dia melengkapkan. Melengkapkan rasa. Tak payah letak apa dalam pedu. Okey, sekarang kita dah tengok dah hampir nak siap dah. Gelegak. Gelegak. So kita masukkan ke risik. Ke risik ya di bajet tak? Ya. Baru naik risik ya. Risik tak boleh banyak-banyak sangat. Oh pula kan? Dah. Tapi macam Diva, lagi banyak risik tu lagi sedap. Kita rasa yang ni dulu. Nak masuk ni dulu. Dulu. Okey, okey. Okey. Kacau-kacau dulu. Okey. Nah, tu. Dia dah kata orang menggelegak ikut macam Cik Ta punya idea. Masukkan ke risik. Oh, Cik Ta juga punya idea. Padahal dia yang suruh masuk risik kan? Oh, dia. Dan pemenangnya. Oh, jatuh kepada. Umur cepat. Jatuh kepada rasa seafood. Satu sudu cukup. Satu sudu. Okey dah cukup. Dia memang akan lagi sedap nak. Akan lagi sedap. Betul. Dulu macam AJM tu, kita umum benda macam mana? Cuba sekali lagi. Okey. Secara langsung dari Pusat Dagangan Dunia Putra Kuala Lumpur, host anda Azwan Ali dan Rosita Cik Wan ditemani oleh Rosie. Dan pemenangnya jatuh kepada AJL tahun 2050, jatuh kepada Aisyah.
Aisyah bukan jatiwan. Kan, kita kena cakap ni. Oh, sorry. Tersilap. Pemenangnya jatuh kepada... Rasa Tifa! Properti semua tu. Okey, jom kita dah masuk dah semua benda ni. Kita dah tunggu dia sampai. Betul. Yeah, nampak tengok. Dia sangat happy tengok kita punya rendang apa dah siap. Rendang ayam rasa seafood. Finally dah siap dan kita sangat-sangat happy. Jom kita happy. Rasa, sedap ke tak? Tapi sebelum rasa, Diva nak nyanyi lagu boleh tak? Boleh! Air raya dah dekat. Boleh. Aidil Fitri, cerita sambung. Hari bahagia, hari yang mulia. Okay. Eh tapi orang kata dia tadi Hang kata nak cerita ni. Hang tak pernah buat rendang guna ni. Yes. Sebenarnya cerita Diva memang first time dah mengaku kat kamera. First time menggunakan ni, rasa seafood. Bismillahirrahmanirrahim. Tadi makan olok-olok ke? Okey, Diva nak puji. Cik Ta punya ni bagus sebab dia yang banyak tolong masak ni. Dia punya ayam lembut. Betul. Habis ni? Tak, ada orang masak ayam dia kerah rentung. Dia ayam dua. Ataupun ayam terlalu hancur. Okey, ni membuktikan sedap eh sebab kenapa apa? Kenapa kami dapat tulang je ni? Saya nak makan. Tukarlah tu. Tapi Cik Ta, sedap kan? Dia punya sos ni kita boleh rata tanpa apa ni? Gravy. Komputnya kat sini. Yeah. Kalau korang guna rasa seafood ni, satu sudu dia ada komplit untuk rasa. Yang penting dia ada rasa wok tadi. Ya, wok dan apa dia punya tiram tu. Kemanisan tiram. Kemanisan tiram. Ini dia rasa wok tu macam kita makan dekat restoran yang letak-letak yang wok tu. Betul. Kepada semua dapatkanlah rasa sifu ni. Boleh beli dekat semua pasaraya tempatan, boleh pergi dekat Shopee, dekat Lazada semua. Dan yang pentingnya korang dapat rasa benda ni sangat mudah dengan menggunakan rasa sifu. Betul. Tengok okay. Dia tak Diva puji dia tak payah cerita dah serabut nak tahu garam semua. Betul. Kadang-kadang kita cerit. Dia dah masak banyak ni letak tabuk ni ya. Dah cukup. Dah complete. So, kepada semua selamat hari raya. Selamat hari raya. Kita dah rasa sifu. Yes. Kita nak jumpa lagi nak. Betul. Dan terlebih terkurang tu Minta maaf kat sepanjang hari raya. Apakan daya sambung masa takkan kembali. Hancur musnah semua.